Hai semua. So, hari ni Adli nak sharekan macam mana nak buat rosel limau kasturi. First, kita letakkan ais ke dalam cawan. Selepas tu, kita masukkan cordial ke dalam cawan tadi. Sukatan dia 1 nisbah 7, 1 cordial 7 air. Masukkan air ke dalam cawan dan kita kacau bagi dia sebati. Dengar pun dah mengenyurkan dan kita boleh masukkan kita punya limau kasturi untuk rasa yang lebih fresh dan segar. Kita perahkan limau kasturi itu ke dalam cawan terus. Kat sini Adi hiaskan sikit dengan limau kasturi. Dan kacau bagi sebati. Dan siap. Selamat mencuba.